Bro dapat 2 Pringles Flavor Mystery RM20,000. Bro nak cuba mystery flavor daripada Pringles ni. Tak tahulah hasil dia macam mana. Okay, bro dah pakai topi Sherlock Holmes. Kantar pun dah ada. Jom kita tengok apakah flavor mystery daripada Pringles ni. Jom! Bau ni macam pernah. Bau lah. Oh, apa? Tak apa, terasa satu. Rasa dia macam rasa dia macam tu lah. Macam rasa sedap. Tapi sedap macam mana? Korang kena cuba sendiri Pringles Mystery Flavor ni. Dan jangan lupa sertai mana tahu korang boleh menang wang tunai RM20,000. Siapa tak nak menang wang tunai RM20,000? Kalau korang tak nak join, tak apa. Sekurang-kurangnya, bro tak ada saingan untuk memenangi wang tunai RM20,000 daripada Pringles. Okey, apa korang perlu buat? Hanya beli 2 Pringles Mystery Flavor dalam satu resit. Make sure resit korang simpan. Kemudian, masuk ke laman web Pringles. Dan teka apakah perisa mystery ni. Tu je lah daripada bro. Malah nak cakap banyak. Kalau korang cakap banyak pun tak guna juga kan. So korang dapatkan Pringles Mystery Flavor ni sekarang juga. Okay, itu sahaja daripada bro untuk kali ni. Okay, bye bye. Tak nak besarkan dia.